depan Pak Poli. Nah, betul. Yeah.
dulu boleh lah main dulu lah. Tapi fokuskan tak ada. Apa orang tu semua dah dalam main semua orang tu lah fokus sikit. Tapi dah tak main dah. Kadang-kadang susah nak cari komuniti kan. Ni kiranya sangat okey lah. Lepas tu kita semua minum lah. Ada yang lebih sikit tu lepat lah. Jadi main tu kuat. Kali tu dapat tak putih bola je. Kala kawan ajak dia kan. Tu memang kena basah. Tu nak smash pun tak boleh. Bola you kena bola baru. Lepas habis pun sama je. Tak esak. Tak dulu boleh lah main dari kalau tak ada duit. Minum. Belakang main tengok YouTube.